Dia jarang beraksi, tapi kalau dia dah beraksi, dia ni. Aku. Ah, kau betul masa. Nak kena ni. Tak main-main, tak ada masa. Memang kau nak kena. Dah. Kau memang nak kena si budak. Awesome. Yang itu. Yang ini patut sikit. Ah. Dah. Memang nak kena. Kau tunggu. Dibandingkan kepada 7, adalah bagi 9. Sebenarnya 7. Bila benda tu kurang, bila tu kurang daripada 7. Kalau kau pusing je, kau pusing. Ah, macam biasa lah. Tak gelap. Tak ada stroke. Inilah. DJ baru. Belum 7. DJ. DJ. Ini apa JPJ? JPJ banyak. Gimana JPJ? JPJ gana. Jalan-jalan cari apa? Aduh. Sayang. Seronok eh. Aku tengok grup tu gelak kuatnya. Lah, macam tu lah korang bila tak ada bini eh. Kau ingat kita orang tak gelak? Kita lagi gelak satu, bagi satu Malaysia ketawa. Are you okay, Dede? Cici, come here. See? Audra. Selamat pengantin baru. Anak siapa lah? Cantik, please. Sekandi. Tengok kak anak kau kak. Ya ilah ilallah kak.